segmen yang ketiga, resipi yang ketiga untuk episod kali ini. Betul. Ah. Menu dah sihat. Jadi saya ambil, buka dulu. Jadi saya ambil lebih kurang sebiji, letak dalam gelas dulu. Oh. Dalam gelas dulu, sebiji. Sebiji. Dalam gelas, dan selebihnya kita kisar. Ah, memang. Okay. Saya tolong. Ha. Okey, saya masuk semua. Ini ada sudunya. Ada sudu. Kemudian sementara tu saya potong buah limau ni, buah atau buah oreng, boleh sangkut sini. Chicago, Milano. Lah bamba tu masuk dia, Zack. Masa dia kita masak mesti penuh berlawak jenaka, barulah barakah dia. Betul. Kedua, kalau Chicago tu kita masak dengan menipu, masak dengan hati yang ikhlas. Milano tu, Zack, kereta yang paling mahal daripada mana? Ferrari Milano. Italy. Ha, Italy. Ah, so you must be Milano. Oh, very expensive, mahal. Oh, expensive. Okay. Expensive. Jadi, last kali, akhir sekali kita letakkan dia punya hiasan macam kat hotel kan. Okey. Kemudian saya potongkan apple ni. Okey. Sikit lagi. Yang dan kita letak di atas. Oh, bamba Chicago Milano. Lepas tu kita letaklah straw glass. Ini dia anak rumah dah pun siap resipi kita akhir untuk segmen episod kali ini. Jangan ke mana-mana. Lepas ni kita jemput makan. Makan.